Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja dalam Perkhidmatan Awam QPEX belum menerima maklum balas daripada Jabatan Perkhidmatan Awam JPA berhubung permohonannya untuk membincangkan isu berkaitan pemansuhan bayaran insentif perkhidmatan kritikal BIPK seperti dicadang sebelum ini. Presidennya Adnan Mat berkata perbincangan itu penting sebelum sebarang keputusan dimuktamadkan pihak kerajaan bagi membela nasib penjawat awam baru yang akan terkesan dengan peraturan baru itu. Surat permohonan sudah diajukan pada 26 Disember lalu. Cuma sebenarnya jika Jabatan Perkhidmatan Awam gagal untuk menguruskan pertemuan ini, kami ada bincangkan dalam mesyuarat kami tadi, kami boleh membawa ahli kami, mungkin lebih 3,000 orang ahli yang terlibat untuk berjumpa secara serentak di pasasi sana. Ini bukan mogok, ini penyumpahan. Penyumpahan secara ramai. Bukan mogok-mogok lain. Kita boleh jumpa ahli kita beramai-ramai. Untuk berjumpa di Jabatan Perkhidmatan Awam secara beramai-ramai, serentak, tidak kurang daripada 3,000 orang untuk berada di Putrajaya. Terdahulu, beliau mengadakan perjumpaan bersama Majlis Senator Malaysia MSM di Parlimen. MSM terus menyatakan komitmen untuk menjadi penghubung antara QPEX dan JPA bagi mencari jalan penyelesaian dalam isu tersebut.